Okay, loyak malam ni. See you. Letak diri situ. Okey. Dah dulu apa? Yes. Yes. Apa dulu? Haji. Okey. Thank you. Bagi balik. Mana apa? Mana ni? Haji. Yes. Okey. Mana? Ni. Tu. Ini kan. Okey. Thank you. Lagi ya. Yes. Bagi balik. Ice cream. Okey. Tu. Kasih. Ice cream. Ambil. Yes. Okey. Tas. Boleh tak? Ice cream. Ice cream. Okey.